Viral di media sosial rakaman video memaparkan sebuah kereta jenis Honda CR-V dipandu secara laju dan melulu selain menyeret sebuah motosikal dalam satu kejadian di simpang Taman Velox, Rawang, Selangor. Dalam rakaman dimuat naik pengguna Facebook itu, kereta terbabit dilihat masih memecut laju meskipun tayar di sebelah kanannya sudah tercabut. Beberapa buah kenderaan lain turut dilihat cuba untuk memberhentikan Honda CR-V tersebut, namun pemandu itu tetap tidak berhenti malah selamba menyeret motosikal terbabit sehingga terkeluar percikan api. Difahamkan, menerusi posting itu, penunggang motosikal terbabit dikatakan terselamat kerana sempat terjun ke atas jalan raya. Walau bagaimanapun, setakat ini masih belum ada sebarang kenyataan rasmi daripada mana-mana pihak berhubung insiden terbabit yang kini tular di laman sosial.